pemberhentian pekerja ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP susulan pandemik COVID-19 adalah satu tindakan tidak bertanggungjawab. Ahli Parlimen Klang Charles Anthony Santiago mengecam sikap yang diambil majikan yang mementingkan diri, lebih-lebih lagi ada syarikat di kawasannya dilaporkan berbuat demikian. Katanya kerajaan sudah membantu dengan penyaluran bantuan dan inilah masanya syarikat pula membela nasib pekerja. Dalam hari itu, Pertubuhan Kesempatan Sosial Perkeso menyelesaikan 6,685 kes tuntutan pencarum yang hilang pekerjaan akibat COVID-19. Hampir RM25 juta faedah dibayar kepada pencarum terlibat di Melaka dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Pekerja-pekerja yang berprestasi tinggi yang terlibat dalam retrenchment dengan izin ataupun pembuangan kerja. Dalam rekod yang kita ada melalui SIP, seramai 99,696 orang pekerja telah diberhentikan bermula daripada Januari 2020 sehingga 27 November 2020. Adakah anda tahu hak anda sebagai pekerja apabila berlakunya pemberhentian kerja? Kajian mendapati lebih dari 50% orang tidak tahu dengan jelas dan pasti tentang prosedur pemberhentian kerja. Poket Peka Undang-Undang Dilettante Video Pemberhentian Kerja direka bagi memberi pengetahuan dan kesedaran kepada orang awam berkenaan prosedur pemberhentian kerja dengan cara yang mudah difahami. Poket Peka Undang-Undang ini direka dalam bentuk infografik bagi membantu menyampaikan informasi undang-undang yang kompleks kepada bentuk yang lebih efektif, berkesan dan pantas kepada para pembaca. Ia disediakan sebagai e-browser dua bahasa iaitu bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Infografik ini disediakan untuk pekerja yang tertakluk di bawah Akta Kerja 1955 dan juga untuk pekerja yang tidak tertakluk di bawah Akta Kerja 1955. Poket Peka Undang-Undang juga menyediakan senarai semak prosedur pemberhentian kerja untuk rujukan para pekerja dan majikan bagi pemastian pematuhan prosedur undang-undang. Senarai semak ini membantu majikan dan pekerja untuk mengenal pasti kelupungan prosedur yang gagal diikuti oleh pihak-pihak yang berkenaan.